Hai assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua guru-guru dan pelajar-pelajar tingkatan 6 di luar sana. Apa khabar semua? Sihat ke? Dan hari ini pastinya kita akan memberikan satu keceriaan untuk anda semua dan bersama dengan saya adalah merupakan seorang cikgu yang cukup cantik, Cikgu Wan. Apa khabar Cikgu Wan? Ya, terima kasih Cikgu Dons. Alhamdulillah sehat. Cikgu Dons sehat? Ya, sehat macam inilah PKP ini makin tembam-tembam. <laughs> ya. Dan hari ini kita bersama dengan pelajar-pelajar ya. dalam program apa Wan? Program Canvas SV! Okey, baiklah Cikgu Dons. Ya. Apa yang kita nak bincangkan hari ini? Okey, sebenarnya pelajar-pelajar di luar sana, hari ini kita nak membincangkan one, ya, aliran seni visual barat. Aliran seni visual barat. Ha, jangan nak pandang topi. atas bawah pakaian cikgu dons ni tak selari dengan tajuk kita hari ini. Ah itulah sebenarnya kepada pelajar-pelajar di luar sana, aliran seni visual barat jangan sampai kita terpengaruh dengan budaya barat sangat, kita harus mengekalkan budaya anak Malaysia, ya, anak Malaysia. dan hari ini saya hmm. memakai baju, pakaian baju Melayu sebagai jati diri kita sebagai ya, anak betul. Melayu ya. Dan sebenarnya Wan tahu tak apa hmm. yang dimaksudkan dengan aliran seni visual barat ini? Aliran sinivisual barat mm -hmm. uh, merujuk kepada haluan mm -hmm. atau kecenderungan gaya tertentu dalam menghasilkan karya. Betul tak, Cikgu Donsi? Wah, dalam diam-diam <laughs> memang perfect lah, Wan. Memang bagus. Memang tepat sekali, Wan. Teka je, Cikgu Don. Mengena pula. <laughs> Okey, sebenarnya Wan, secara khususnya aliran mm -hmm. dalam seni visual terbentuk apabila sekumpulan pengkarya mm -hmm. menghasilkan karya mereka dengan berkongsi matlamat, mm -hmm. falsafah tertentu, gaya, teknik, media atau format yang sama atau hampir sama. Oh, faham cikgu. Teruskan cikgu Aa, dengan penerangannya. Jadi maksudnya setiap aliran yang wujud ni sebab kita sebenarnya dalam seni visual ni ada banyak aliran ya. ya. Aa, jadi dalam setiap satu zaman seringkali akan mempunyai perubahan mm -hmm. dan juga perkembangan dari pelbagai aspek seperti penampilan subjek ...kandungan dan konteks melalui karya yang mereka hasilkan. Wah, menariknya Cikgu Dons. Hmm. Jadi, kita akan lihat pengaruh pelbagai bentuk karya... ...yang dihasilkan melalui setiap aliran. Ya, tepat sekali Cikgu Wan. Itulah sebenarnya. Jadi, untuk tidak melengahkan masa lagi pelajar-pelajar... ...dan guru-guru di luar sana, kita saksikan uh, sebuah video... ...yang telah kami sediakan untuk menunjukkan kepada anda semua... ...apa yang dimaksudkan dengan aliran seni visual barat. Ya, kita saksikan Wan. Ya, mari kita Wan. saksikan. Ya. Aliran Romantisme. Aliran Romantisme bermula sekitar tahun 1800 hingga 1850-an. Aliran ini adalah gerakan yang mengutamakan kebebasan dan ekspresi perasaan pelukis. Paling penting adalah kebebasan pelukis dalam penghasilan karya seni visual. Oleh yang demikian, Karya-karya pada zaman romantism memaparkan penerokaan inkuisi dalaman pelukis dan bersifat bebas. Sebenarnya romantism bukan bermaksud romance mm -hmm. tetapi sebaliknya merujuk kepada kemuliaan, yeah. sentimen terhadap wira yeah. wow. dan juga kepujian terhadap sesuatu yang bersifat kepah lawanan. Tetapi satu perkara yang menariknya ialah zaman kebangkitan era romantisme ini adalah zaman reaksi terhadap revolusi industri yang melanda dunia Eropah. Oleh yang demikian sebenarnya gerakan ini Wan, ya. menampakkan kebangkitan melawan norma-norma sosial dan juga politik aristokrat dan untuk makluman cikgu Wan ya sebenarnya ya. ianya berlaku pada era abad ke-18 dan juga abad ke-19 yang wow. kita tahu kan lama betul Ma cikgu Wan abad tu... ke-18 yes. dan 19 ingat tak kalau zaman dulu ada zaman yang perang-perang pakai baju besi hmm. dan sebagainya ya ya ada ah. tengok dalam ketika cerita ketika itulah itu. sebenarnya hmm. era ini berlaku Okay. Dan sebenarnya kalau anda kata kita saksikan catatan yang bertajuk The Slave Ship pada tahun 1840 uh -huh. adalah sebuah karya yang menggambarkan pergolakan dalam terhadap sebuah kapal yang diketuai oleh Kapten Wong uh -huh. yang mengarahkan uh -huh. 133 orang dibuang ke laut sekiranya tidak membayar hutang. Alah kesiannya. Ha, kan itu sebenarnya sangat berlaku uh -huh. dan akhirnya kapal mereka dipukul gelombang. Mm -hmm. Jadi pelukis dapat membayangkan peristiwa itu dan menyampaikan melalui gaya dan mood yang sangat emosional dan menggerunkan. sebab dia nak menggambarkan betapa kesihan keganasan buang orang ke laut. Ya, kalau yeah. tak kita tak tahu. Betul. Sudah so, dari lukisan semua orang tahu sejarah yes, tersebut. Yes, tepat sama sekali wan. Jadi karyanya dilukis oleh William Turner ini menunjukkan suatu hukum alam akan berlaku sekiranya berlaku kezaliman. Maksudnya dibuang saja orang ramai-ramai tadi terus mm -hmm. dia punya kapal habis tenggelam. Mm, wah, ha. terujanya saya melihat lukisan ini. Yeah. Saya dapat simpulkan di sini bahawa tema dalam karya romantisme adalah mm -hmm. gambaran sejarah mm -hmm. keindahan landscape alam benda dan kehidupan harian Betul, Wan. Mm -hmm. Itu sebenarnya maksudnya itu merupakan satu expression ataupun mm -hmm. luahan daripada mm -hmm. seorang pelukis apabila melihat sesuatu peristiwa yang berlaku. Dan kandungan karya biasanya menampilkan olahan yang lebih bertenaga dan dramatik. Mm -hmm. uh, bermaksud dia ada cerita yang menggambarkan yeah. suasana uh, sedih, geram, marah dan sebagainya. Mm -hmm. Misalnya macam dalam karya yang bertajuk The Third of May pada tahun 1814 mm -hmm. yang dilukis oleh Francisco Goya mm -hmm. adalah merupakan kan karya yang awal dalam era romantisme ini. Dan yang pasti karya ini yeah. sebenarnya ia menunjukkan mesej kesan emosi, mm -hmm. ketegangan, kekuatan dan kezaliman yang macam saya katakan tadilah. Yeah. Dan uh -huh. ia bukan setakat melalui figur figura itu, mm -hmm. tetapi mereka menunjukkan juga dengan menggunakan warna-warna mm -hmm. yang digunakan itu menggambarkan perasaan murung, sedih, Kelam mm -hmm. dan kesan cahaya lampu kepada penegasan karya itu. Dan ke Kebanyakannya mm -hmm. karya dalam zaman romantism ini sebenarnya menggambarkan situasi figuratif yang dramatik dan menunjukkan sesuatu peristiwa sejarah tentang kekejaman manusia. Ingat tak, Wan kadang-kadang kita nampak orang tu macam tikam, kita nampak yeah. macam gambar-gambar uh -huh. tengah tikam, yeah, lah lepas betul? tu, tercampak. Uh -huh. yeah. Itulah sebenarnya kalau kita nak bagi contoh zaman era ketika zaman itu. Zaman era itu, kan? yeah. yeah betul lah. Cek gudon, mm. jelas kelihatan konflik yang berlaku dalam gambar tu. Okey, dan sebagai untuk memberikan sebagai pengukuhan lagi Wan Cuba mm -hmm. kita lihat karya di sebelah kiri kita ini okay. Sebuah karya yang menarik yang bertajuk Raph of Mudusa Dihasilkan mm -hmm. pada tahun 1818 dan juga 1819 Dilukis oleh Theodore Gerikov Menampakkan kesan peristiwa bersejarah yang sangat tragis ia itu menggambarkan bagaimana situasi anak-anak kapal berpaut pada bangkai kapal angkatan laut Perancis frigate Medus yang terkandas di tepi pantai Mauritania pada 5 Julai 1816. Nampak tak kesan dia orang bergayut-gayut tadi pada gambar ya, tadi itu? Ya, betul cikgu. Menarik ya? betul lah lukisan ini. Ya, betul. Sebenarnya lukisan mm -mm. ini merakam sejarah. Apa yang berlaku pada masa itu? Ya, itu sebenarnya konsep aliran uh, romantism. Kita dah terangkan tadi Wan. ya. ya betul. So sekarang kita akan beralih kepada aliran realisme realism. pula. Ya. Jadi, kita saksikan. Aliran realisme. Aliran realisme ini berlaku pada tahun 1850 hingga 1880-an. Aliran ini mendukung teori-teori pemerhatian dalam mengamalkan kehidupan masyarakat semasa. Pergerakan ini cuba melukis sesuatu secara sebenar dan seperti keadaan seadanya mengikut pandangan mata kasar. Okey, Encik Gudon. Wan tahu, aliran ini maknanya aliran yang melukis seperti apa yang kita lihat di depan mata atau seperti gambar foto. Ya, betul Wan. Kalau anda kata misalnya saya nak, kadang-kadang gambar saya terkeliru. Itu Wan ke? Itu lukisan ke? Dan sebagainya. Uhum. Itulah yang digambarkan sebagai lukisan aliran realisme. Bermaksud kadang-kadang kita tak dapat membezakan yang mana satu foto, yang mana satu lukisan, yang mana satu ya orang betul oh, ha ya yeah. okay. jadi kebanyakan karya catan hmm. era ini sedaya upaya mengikut apa yang fotografi hmm. boleh lakukan Oleh yang demikian pelajar-pelajar sesebuah karya perlu memenuhi prinsip ketepatan dalam objek yang dilukis masuk ketepatan tu apa Mesti ha. Curate dalam hati yeah, dia sendiri. Jangan pulangkan ha -ha. hidung besar penjang ha -ha. sini. Contohnya gambar tu... Betul-betul ada memang betul-betul telinga dia. Yeah. Macam ada... Te eh, telinga. Hidung dia <laughs> ada ke kanan sikit. Jadi masa karya kena tu dia... Kena specific sebiji. Macam dalam ha, gambar. Kena sama. Jadi justru itu... Pelukis menolak cara konvensional dan juga dalam bentuk fiksyen. kan, fiksi kan kerana okay. kita tahu mm -hmm. kan macam dia macam awkward pun ada yeah. macam lukisan tu weird pun ada macam pelik. Ha, tapi kalau realisme tu bermaksud dia kena accurate, yeah. ha, kena tepat lukisan mm -hmm. itu. Ya? Jadi mari kita lihat karya bertajuk The Third Carriage, ya, sebelah kiri ini pada tahun 1862 dan juga 1864 yang memperlihatkan suasana yang sebenar berlaku dalam masyarakat. Dan pada hakikatnya gambaran yang dibuat oleh pelukis Honor Dormier ini ialah merupakan situasi golongan pertengahan dan bawahan yang duduk dalam gerabak kereta api. Wah, tadi dekat kapal, ha. sekarang dekat gerabak kereta api ya, pula. Yang di bawah tau. Jadi gambaran mm. ini dilukis mengikut mengikut gambaran sebenar situasi pada zaman itu. Hmm, wah ha. menariknya. Yes. Seperti saya cakap tadi, Cikgu mm. Dons karya ini merakam sejarah pada waktu itu tentang suasana golongan pertengahan yeah, betul. di dalam gerabak kereta api sekarang dah tak ada dah gambaran seperti itu kereta api semua dah laju-laju sekarang ni ya yeah, betul sebab kenapa pada ketika itu kebanyakan karya ataupun cerita digambarkan melalui lukisan sebab ketika itu zaman teknologi tak ada sangat yeah. jadi mereka tak ada apa kamera yang canggih-canggih untuk merakamkan semua saat-saat mm. ataupun yang berlaku Ya, faham? Jadi mereka menyimpan ia sebagai sejarah melalui karya-karya karya mereka melalui hmm. lukisan itu ya. Jadi kita akan terokai seterusnya tadi dah kita dah belajar tentang uh, romantism, uh -huh. kita ada realism. Okey yeah. dan sekarang kita akan lihat pula aliran impressionisma ataupun impressionism. Okey, okay. kita sama-sama kasi kan. Aliran impressionism Impressionism ialah satu pergerakan seni kurun ke-19 iaitu dari tahun 1870 hingga 1880-an sebagai satu aliran dan gaya seni moden yang muncul di Perancis. Pada awalnya, karya-karya mereka ditolak tetapi kemudian sejarah mengiktirafnya sebagai tanda titik tolak permulanya gerakan seni moden di Eropah akhir abad ke-19. Ia menyatakan bahawa lukisan tersebut adalah sekadar lakaran atau impression iaitu lukisan yang tidak siap. Kadangkala, -kadang, ianya juga dikenal sebagai optical realism kerana bersifat saintifik dengan pengalaman visual yang sebenar dan kesan cahaya dan pergerakan objek yang muncul. Okey Wan sekarang kita akan pergi ke hmm. aliran impressionism. impressionism. Hmm. Jadi agak-agak Wan tahu tak? Ah ha, daripada perkataan impress tu saya rasa Wan boleh agak yeah. dah. Ha. Okey kalau dari segi bahasa Wan translate sebijik perkataan impress itu bermaksud kesan atau kagum. Hmm -hmm. Tapi tu dari segi bahasa lah cikgu Dan. Betul. Dance. Ya betul. Tapi kalau dalam karya hmm, Wan tak pastilah cikgu boleh terangkan? Of course untuk Wan Apa sahaja sanggup saya oh, lakukan terima kasih oh, Sweet <laughs> <laughs> Okey tak apa May saya terangkan Untuk pelajar-pelajar Untuk Cikgu Wan Dan yeah. juga untuk guru-guru di luar sana Sebenarnya ia ada kaitan dengan catan Yang bertajuk Impression Sunrise Pada tahun 1872 Cuba lihat pelajar-pelajar Berada mm. sebelah kiri kita ni Dan dihasilkan oleh Cloud Monet merupakan titik permulaan gerakan impresionisme. Ya, terdapat perbezaan catat, catatan ini dengan karya tradisi catatan sebelum ini di Eropah. Wah, Sebenarnya, jauh. Wan, ya, mm -hmm. yang digunakan adalah secara bersahaja mm -hmm. seolah-olah Uh, seperti catan yang belum siap. Oh. Ha, okay. Ah yeah, ya dia sebenarnya <coughs> macam Impress dia macam oh, orang oh. kata macam tak siap. Tetapi itulah sebenarnya. Uh -huh. Kerana catan-catan dalam kumpulan ini tidak diterima oleh Sebuah pameran yang terbesar yang dinamakan sebagai Salon. Uh -huh. Dan disebabkan kerana itu oleh kerana tidak puas hati dengan tindakan urus setia pameran Salon itu, uh -huh. maka pelukis aliran ini mula mengorak langkah dengan cara mereka tersendiri. Ya, yeah, dia buat dengan cara dia. Yalah Encik Kudus. Ya, ya. maksudnya macam mana cerita... ...karya mereka tu kena reject lah. Ya. Ha, exactly. ya. Jadi untuk kita mengetahui lebih lanjut... ...tentang ciri-ciri catan impressionism, impressionism... ...kita saksikan. Ciri-ciri catan impressionism. Pertama... ...catan adalah kebenaran perlihatan... ...kebenaran optik... ...iaitu berasaskan penggunaan warna dan cahaya. Atas dasar pengalaman... Warna tidak memiliki pengertian simbolik dan idealisasi seperti dalam klasisisme dan romantisme. Oleh itu, impresionism juga disebut sebagai aliran realisme dalam warna. Kedua, subjek tidak dijadikan perkara utama dalam penghasilan karya. Ketiga, Catatan yang dihasilkan adalah berdasarkan ilmu pengetahuan iaitu pengetahuan tentang cahaya. Cahaya yang putih dapat dibiarkan dan diuraikan atau dibiaskan melalui kaca prisma menjadi warna-warna pelangi atau warna spektrum. Dalam karya catatan impressionism tidak ada warna hitam dan kebiasaannya digantikan dengan warna biru, ungu atau coklat. Keempat, Kecenderungan mengaburkan imej atau objek adalah kerana pelukis memandang secara menyeluruh kepada objek. Oleh itu, kesan garisan tidak nampak untuk membentuk imej. Kelima, mengutamakan suasana yang dilihat secara terus seperti pagi, petang dan malam. Keenam, aliran ini condong kepada aliran naturalism. Ketujuh, paletan warna dilukis spontan berdasarkan apa yang dilihat. Okey Wan macam mana faham tak rasanya sedikit-sedikit tentang so aliran? Far, Alhamdulillah lebih yeah. jelas tapi yeah. boleh cikgu Don teruskan lagi? Okey mm -hmm. kalau tadi pelajar-pelajar kita telah pun mempelajari dan membincangkan beberapa ism mm -hmm. uh, dan antaranya ialah realisme yeah. uh, kita ada lagi romantism. Aha, lepas tu kita ada impressionism, impressionism. dan seterusnya pelajar-pelajar kita akan pula mempelajari tentang aliran expressionism pula. Sekejap cikgu Don mm. express maksud express laju cepat atau luhan perasaan. Ah, ha, tapi tapi kena ingat ya, dia bukannya bas ekspres atau ekspres rakyat. Okey, maksudnya lukisan ini dihasilkan dengan curahan isi hati. Betul tak Cikgu Don? Wah, macam dah biasa mencurahkan hati ha, je. Biasa. <laughs> Kalau dulu dalam diary, sekarang ha. dekat wall post Facebook je. Oh, pandai. <laughs> Okey, betul tu Cikgu Wan. Sebenarnya hari ini kita nak mempelajari satu lagi aliran iaitu tentang sejarah expressionism mm -hmm. ya susah nak menyebut berbelit-belit lidah yeah. jauh. ni kan Ya makan pelacan banyak <laughs> Okey so sebenarnya expressionism yang merupakan arena yang mula-mula berkembang pada awal abad ke-20 iaitu sekitar 1902 hingga ke 1907 di Jerman. Yeah. dan aliran ini adalah aliran seni moden yang penting yang membuka evolusi baru dalam pengolahan karya mm -hmm. dan image ini sebenarnya telah diolah dalam bentuk yang lebih bebas serta berbeza dari format tradisional yang mementingkan kesempurnaan. Okey jadi cikgu Wan untuk ya. menerangkan lebih jelas lagi mm -hmm. kita saksikan karya yang berada dipaparkan di sebelah kiri ini merupakan karya Ernst Ludwig Kirchner iaitu yang bertajuk Five Women in the Street pada tahun 1913 yang memaparkan penggayaan distortion yang aneh dan memperolok-olokkan kenyataan sosial di Berlin. Melalui sindiran, beliau menggambarkan wanita-wanita seperti burung Dengan memperaga fashion pakaian abad ke-19 lah cikgu, nampak perempuan hmm. dan uh, ada sayap Aha. Aha. Jadi itu maksudnya dipanggil sebagai olahan Yang mana karya yang dihasilkan tiada imej spesifik Tiada penghususan Jadi kebanyakan karya merakamkan pelbagai imej Seperti portret, figura manusia, lanskap dan juga alam benda Dalam pelbagai gaya olah Mm -hmm. Jadi imej dipermudahkan yeah. dan diolah secara ekspresif melahirkan luahan perasaan seperti apresiasi kepada keindahan, mm -hmm. kecantikan, percintaan, kemarahan, ketakutan, emosional, ketidakpuas hatian, kemiskinan dan juga keganasan. Dan komposisi karya ini adalah pelbagai, ada pelbagai dan juga bebas serta tidak terikat. Macam yang tadi saya katakan tadi, karya Ernst Ludwig Kirchner Uh, self Portrait with Model 1907 Memaparkan Garisan dan juga Warna dalam catannya Dan menampakkan Keadaan yang Tidak teratur Dan mm -hmm. menampakkan Gambaran emosi Yang meluap Dan garang Contohnya macam kadang-kadang Kita tengah marah kan Kita conti mm -hmm. kat Betul? kertas tu uh -huh. uh, Itu yang dilakukan olehnya Dan uh, Sebenarnya Wan Karya yeah. Expression Ini juga lebih mm -hmm. kepada Mengekspresikan Kekuatan Perasaan mm -hmm. Dan juga Imajinasi Tentang Ke Kehidupan. kehidupan. Tak apa Cikgu Wan, sebenarnya kita sama-sama belajar dan kadang-kadang mm -hmm. kita boleh melihat sesuatu itu, kita hanya melihat secara luaran tetapi yeah. dalam satu karya kadang-kadang ada sesuatu yang tersirat mm -hmm. dan kita harus belajar untuk menginterpretasikan sesuatu karya itu dengan baik. Baiklah Wan, kita akan terus kepada aliran yang berikut dan yeah, kali silakan, ini cik. aliran ini sebenarnya sangat-sangat unik. Mm, okay. Apa yang uniknya? Ah, Jadi kita mari sama-sama kita saksikan. Aliran Cubism. Aliran ini bermula pada tahun 1906. Aliran ini juga antara aliran terpenting dalam perkembangan seni aliran moden di Barat. Cubism dikatakan berasaskan karya Paul Cezanne yang telah banyak mengubah alam menjadi objek yang baru. Pengaruh utama yang menyebabkan Cubism adalah representasi bentuk tiga dimensi dalam karya akhir Paul Cezanne yang bertajuk. The Bather Karya ini memperlihatkan cara pelukis Cezanne mengubah bentuk wanita-wanita dalam keadaan bentuk yang tidak mengikut kadar banding yang betul dan secara bebas seakan-akan bentuk geometri walaupun tidak sepenuhnya Kaedah pelukisan imej seperti itu telah mengubah bentuk asal kepada cubism Aliran Cubism ini terus dikembangkan oleh pelukis Pablo Picasso dengan karya Leather Moisel de Vigneault. dan nampak tadi kan yang karya-karya yang dipaparkan bentuknya ya. macam unik kan ha -ha, betul ada, sangat ada, unik ada empat segi ada segi tiga ada bulat hmm. dan sebagainya ya, apa penjelan... agaknya Wan faham tentang aliran ini Baiklah Cikgu Dons. Hmm. Kalau ikutkan penjelasan tadi ada mengatakan bentuk-bentuk wanita itu dijelmakan dalam bentuk geometri. Betul hmm. tak Cikgu Dons? Ya, yeah, betul. Kalau kita lihat tadi contoh-contoh yang telah pun diterangkan memang dalam bentuk geometri. Mm -hmm. Jadi Wan sekarang izinkan saya untuk terangkan dengan lebih lanjut yeah, tentang teori jika. dalam catan kubisme ini. Mm -hmm. Dan sebenarnya ianya menitik beratkan pendekatan melukis imej dan objek dalam bentuk tiga dimensi mm -hmm. dalam satah gambar iaitu mm -hmm. bermaksud atas permukaannya rata, rata tapi kita buat dalam bentuk tiga dimensi hmm. ya secara langsung imej yang dipaparkan seakan bentuk-bentuk geometri hmm. okay. jadi pengkarya cuba mencipta objek yang berbeza dengan objek yang sebenar dari segi bentuk komposisi atau juga pengolahan ruang maknanya cikgu Dons, hmm. pengkarya akan menghasilkan imej abstrak dalam pengolahan karya dan pengkari aliran ini cuba menterjemahkan apa yang dilihat kepada pembentukan satah kepada olahan imej yang membawa makna yang hampir sama. Okey, jadi kita teruskan lagi rancangan kita pada hari ini, rancangan Kappa One Canvas, Canvas, SV dengan memperkenalkan satu lagi aliran yang unik kerana ianya mungkin mimpi di dalam mimpi. Wah, wah. Ah, kita saksikan sekarang.

wah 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 menarik ni cikgu dance karya di bawah sedar mimpi ah itu yang menariknya kita sekarang ni kadang-kadang bila mimpi kita hanya hayalan ya. kan tetapi kita merealisasikan Dengan ataupun tersuratkan dia daripada mimpi itu dan sebenarnya ini merupakan gaya baru yang seolah-olah membawa manusia ataupun audien ke alam fantasi yang jauh dari kehidupan realiti masyarakat pada ketika itu yang sedang menghadapi kehidupan sosial tertekan dan krisis ekonomi kesan daripada peperangan. Oh, maksudnya cikgu Dan, mm -hmm. pengkarya daripada aliran ini percaya bahawa hanya mimpi dan fantasi dapat membawa manusia mm -hmm. melakukan apa sahaja tanpa sekatan atau dengan kata lain kawalan dan bebas daripada tekanan hidup sebenar. Ya, cikgu Wan, memang bagus dan tepat sekali dan sebenarnya hari ini kita Wan, ya, mm -hmm. kita nak mempelajari sesuatu yang full of imagination sebenarnya. Mm -hmm. Okey. Baiklah, Cikgu Wan dan juga pelajar-pelajar di luar sana, mari kita lihat lukisan pengkarya aliran surrealism ini iaitu Salvador Dali yang mana akan memberikan kepada pelajar-pelajar sana lebih jelas lagi. Kita saksikan. Mm -hmm. wan rasa wan pernah lihat karya ni mm -hmm. jam yang seakan mencair okey menarik uh. betul lukisan ni hebat betul salvador dali ni kan kerana beliau dapat membayangkan sesuatu itu mm -hmm. akan terjadi dalam kayalannya Itulah sebenarnya kita gelas sebagai pelukis agung, Wan. Mm -hmm. Dia bukan hanya melihat secara realisme saja, mm -hmm. tetapi mereka dapat berimajinasi. Orang hebat kan, Wan? Ya. Yeah. Jadi, memang hakikatnya sangat kreatif. Jadi, kita lihat pula aliran yang seterusnya, Wan. Ya, yeah, mari kita saksikan. Aliran seni pop. Seni pop merupakan gerakan seni visual sekitar tahun 1960-an yang bergerak cergas di Britain dan Amerika Syarikat. Gaya ini menunjukkan sikap menolak seni abstrak dan menuju kepada imej objek yang boleh dikenali. Istilah pop art yang berasal dari kata popular art merupakan sebuah aliran seni yang memanfaatkan simbol-simbol dan gaya-gaya visual yang berasal dari media masa yang popular seperti majalah, iklan, televisyen dan komik Okey, Wan. Sebenarnya nah. saya teruskan jelaskan ini dengan uh, memperkenalkan pengkarya yang terkenal dengan aliran ini, iaitu Andy Warhol. Andy Warhol ni pada tahun 1925 hingga 1987 merupakan mm -hmm. seniman seni pop yang paling terkenal di Amerika Syarikat mm -hmm. dan beliau memulai kerjanya sebagai pelukis iklan dan kemudian beralih kepada seni halus. Mm -hmm. Beliau menggunakan imej budaya popular dan dunia pengiklanan sebagai sumber tema karyanya dan gambar-gambar objek yang dapat ditemukan dalam kehidupan sehari-hari uh -huh. tetapi jarang mendapat perhatian oleh masyarakat diangkat secara serius sebagai karya dan seni visualnya yang penting. Dan Warhol sering menggambarkan deretan produk komersial, misalnya macam Campbell Soup hmm. dan juga Coke Bottles pada tahun 1962, hmm. menunjukkan beliau lebih suka menonjolkan objek-objek pengguna seharian. Dan ia membuat gambar-gambar dengan proses mekanik dalam pengiklanan, misalnya fotografi dan juga cetakan sutra saring dan apa sih pelajar-pelajar karya-karya beliau ini menampakkan identiti tersendiri yang berbeza dengan pelukis lain dalam alirannya oh yang ini ke dipanggil seni pop cikgu dan saya hmm, yeah, selalu betul. lihat karya ni yeah. di televisyen. betul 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 dan sebenarnya ada seorang lagi dalam aliran ini iaitu ...Roch Lichtenstein. Ah, sekali lagi sebut ya. Roch Lichtenstein. Oh, okay, <laughs> boleh, lidah. Ah, ah. Pada tahun 1923-1997... ...dan karya-karya pelukis ini... ...adalah berdasarkan kepada imej daripada buku komik. Mm -hmm. Dan uh, Lichtenstein mengambil bingkai gambar yang kecil... ...dengan pola titik-titik yang berwarna... ...kemudiannya membesarkan menjadi gambar satu monumen. Eh. Ia juga berusaha mentransfer transformasikan gambar komik menjadi karya seni visual yang lebih berharga dengan mengubah, mengembangkan komposisinya. Komposisi. Betul. Mm -hmm. Dan beliau juga telah menerapkan proses mekanik dalam seni pengiklanan. Oh, yang ini pun orang biasa lihat. Cuma ha. tak tahulah kategori art apa. Sekarang dah tahu ha. lah kan? Dah tahu, jelas. Sebenarnya Wan sangat gembira dan teruja dapat mengetahui tentang sejarah dan aliran seni visual ni. Terima kasih banyak-banyak cikgu Dons. Betul cikgu. Ni ya. sebenarnya kita daripada sini kita dapat mempelajari banyak aliran dan sejarah seni visual ni kita dapat mengenali sejarah sesuatu negara itu. Ya, Wan kagum sungguh dengan perjalanan sejarah seni visual dan aliran seni visual yang mewarnai dunia seni visual ni cikgu hmm. maknanya bidang seni visual ini bukan bidang yang baru tapi telah wujud berpuluh-puluh tahun yang dahulu ya betul tu cikgu Wan ya tetapi apa yang kita bincangkan pada hari ini pelajar-pelajar hanya sebahagian saja aliran seni barat sebenarnya ada lagi dan diharapkan kepada pelajar-pelajar bersama dengan guru-guru di luar sana dapat mengkaji aliran seni barat yang tidak sempat kami bincangkan di sini maklumlah cikgu Don semasa menceburui kita ha, cikgu bukan masa saja ramai kat kita. Oh ya. Yeah. <laughs> Okey jadi pelajar-pelajar sekalian dan juga guru-guru di luar sana dan cikgu Wan apa guys yeah. ya setakat ini saja yeah. perbincangan dan juga pembelajaran kita pada hari okay. ini. Insya-Allah kita akan bertemu dalam episod yang berikutnya dalam program apa Wan Canvas, Canvas SV. SV dan pastikan semua akan terus mengulang kaji bersama guru anda. Jumpa lagi. Assalamualaikum dalam Canvas, Canvas SV. SV.